Kemelut Pakatan Pembangkang negeri ini semakin parah apabila Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang tergamak melabelkan calon dari PKR sebagai penjual pil kuda. Tukang ada pil kuda nak jadi calon macam mana? Tukang ada pil kuda. Dan mengamal fahaman komunis. Karl Marx. Gambar Karl Marx duduk dalam markas. Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Said berkata, tuduhan itu amat berat dan perlu difikirkan semula oleh penyokong pembangkang terhadap gabungan parti terbabit. Yang menyatakan bahawa ada calon-calon pihak ini sebagai penjual pil kuda. Ini merupakan perbuatan jenayah. Kalau Haji Hadi tahu, patutnya tugas Haji Hadi bagi pukul. Jadi kita harap boleh siasat kenyataan Haji Hadi ini. Sebab saya dah menimbulkan pemuda menerbitkan wakil buat laporan polis. Saya melihat bahawa PAS sebenarnya tamat kuasa. Dia merasakan daripada beri kepada PKR rakan sekutu dia yang langsung tidak punya jentera di tengah ni, lebih baik dia bertanding. Di mana tidak ada semangat setia kawan. Dia tak berikrar berjanji bagi kawasan 6 kawasan Jom satu parlimen kepada PKR akhir tarik balik dengan cara tak cara langsung. Maksudnya dia tak mempercayai kemampuan kebayaan PKR. Berkaitan dia tuduh pula penjual pil kuda dan sebagainya. Saya tak tahu daripada mana sumber dia. Dan maksudnya kalau betul, Haji Hadi mesti tampil beritahu polis calon yang mana satu. Sumber daripada mana. Ini perbuatan binaan, perbuatan pertanda ada undang-undang negara kita. Supaya kena siasat Haji Hadi. Dan siasat pada calon-calon yang terlibat. Apakah benar mereka ini sebagai peniaga pil kuda? Ini satu pembinaan pada PKR sendiri dalam presiden dan juga apa yang kepada umum PKR yang telah memilih calon-calon dia. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menghadiri majlis ramah mesra dengan jentera pilihan raya Dun Kota Putra di Kampung Raja Besut.